perusahaan. Dah, saya mengal bola dalam kawasan bulatan dikejar di situ. Oh, tackle yang kemas. What a tackle dari Brandon Gunn, mencuri bola itu dari belakang, dari kaki Teras Sedangda. Terus dia mengantung serangan untuk pasukan negara kepada Syamir. Syamir melakukan antaran lintang, sayang. Tapi masih lagi dalam penguasaan pasukan negara. Syahmi pendek antaranya. Sabawi Rasid mencari ruang. Brandon Gunn. Sumare! Mamadou Sumare! Asakan petani arus tanpa kenal semu daripada pasukan negara. Bermula daripada Brandon Gunn sebentar tadi. Bermula daripada Brandon Gunn memenangi bola di situasi di tengah padang dan kita melakukan satu antaran pendek yang bijak dengan satu kuisan yang menarik daripada Brandon Gunn kepada Sumare disudahkan dengan penyudah yang bertaraf dunia. Satu lob dari Brandon dan Sumare tidak perlu menunggu lama. What a volley dari Kelly Boy. It's a good move. Itu yang kita boleh tangkap. Gerakan yang menarik. Gerakan yang bertaraf dunia. Jaringan yang cantik. Tidak offside. Tak perlu tunggu bendera diangkat. Dan Malaysia melalui selepas minit ke-57 penerusi Mamadou Sumare.